Hello guys, Sunday. Kita masuk ke kita in out. Maksudnya kita in out tu kita akan kebaikan lalu dah kelak masuk lah. Tak ada dulu lah. Oh, pistol ni buka. Kebaik ni. Wah, ni pun tukar. Tak ada pun. Power 45 60.
ni ada dua cuba dah. Emission ni sama je, cuma baju kau nak cakap yang daripada 40 macam nak ni juga tapi ada beza sikit. Kalau lepas 40 baju kau cakap. Oh, tak apalah. Baik.